Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda pernah tak terfikir macam mana Kesultanan Melayu Melaka dulu boleh jadi satu kuasa besar yang disegani satu dunia? Kuncinya, ha, bukan setakat sebab ia kaya raya, tapi sebab ia ada satu sistem pentadbiran dan undang-undang yang puh luar biasa hebat. Jom, hari ini kita sama-sama bongkar rahsia kejayaan Melaka ni. Jadi persoalannya masih sama kan? Cuba bayangkan, macam mana sebuah kerajaan yang asalnya kecil je tiba-tiba boleh uruskan satu rangkaian perdagangan antarabangsa yang ya ampun, besar dan rumit gila. Apa rahsia diorang sebenarnya? Macam mana sistem tu boleh jadi begitu berjaya? Kuncinya ada pada satu perkataan ni, keunggulan. Dan jangan salah faham ya, ini bukan nasib baik atau kebetulan. Tak, tak, tak. Keunggulan Melaka ni sebenarnya adalah hasil daripada satu sistem yang sangat canggih yang dirancang dengan teliti. Okey, jom kita tengok macam mana benda ni berfungsi. Baiklah, kita mulakan dengan bahagian pertama jawapan kita. Rahsia nombor satu Melaka, satu jentera pentadbiran yang tersusun rapi dan boleh kata sangat-sangat genius strukturnya. Nama sistem ni, sistem pembesar empat lipatan. Cuba anda bayangkan sistem ni macam enjin utama sebuah empire. Dialah yang jadi rangka, dialah yang gerakkan seluruh kesultanan, pastikan semuanya berjalan lancar macam mesin yang dah diminyakkan. Yang paling best pasal sistem ni ialah rantaian kuasanya sangat jelas, tak ada pening-pening. Mula dari sultan ke atas sekali, kuasa tu turun satu-satu tingkat ke bawah. Struktur macam piramid ni nampak simple tapi inilah yang buat semua arahan dapat dijalankan dengan cekap. Dan yang paling penting, tak ada isu orang berebut kuasa sebab semua dah tahu kerja masing-masing. Ini satu inovasi yang sangat kritikal untuk pastikan empire stabil. Okey, jom kita kenal sikit dengan The Big Four ni. Empat tonggak kuasa Melaka. Setiap seorang ada tugas yang sangat spesifik. Bendahara ni kiranya macam Perdana Menteri lah, Ketua Pentadbir. Penghulu Bendahari pula, Menteri Kewangan, dia jaga semua duit. Temenggung, Ketua Polis Negara, jaga keselamatan dalam negeri. Dan Laksamana, dialah Panglima Tentera Laut. Pembahagian tugas yang sangat jelas ni, pastikan tak ada satu pun urusan pentadbiran yang tercicir. Cekap kan? Tapi jangan kita lupa, walaupun ada pembesar-pembesar hebat ni, kat punca kuasa tu tetap ada sultan. Seluruh jentera pentadbiran yang canggih ni wujud untuk satu sebab je, untuk sokong dan laksanakan apa yang sultan nak untuk empire Melaka. Kuasa mutlak tu mula dan tamat dengan sultan. Titik. Menariknya, sistem ni berjalan serentak kat dua peringkat di peringkat pusat, kat ibu kota, sultan dan pembesar berempat ni fikirkan benda-benda besar, strategi negara, kewangan, keselamatan, kiranya the big picture lah. Manakala kat peringkat jajahan, pembesar yang dilantik akan uruskan hal-hal tempatan, jaga keamanan, kutip cukai. Pembahagian ni tunjukkan betapa detail dan menyeluruhnya pentadbiran Melaka, dari istana sampailah ke kampung-kampung paling jauh. Okey, ada jentera yang hebat. Dah cukup ke? Belum lagi. Sebuah mesin yang paling canggih pun perlukan buku manual kan? Peraturan yang jelas. Jadi, sekarang kita masuk tonggak kedua kejayaan Melaka, sistem undang-undang. Diorang yang sangat-sangat mantap. Melaka ada dua kitab undang-undang utama yang jadi tulang belakang keamanan. Senang je nak faham. Satu untuk darat, satu untuk laut. Yang kat darat namanya hukum kanun Melaka, yang kat laut pula undang-undang laut Melaka. Nampak? Pemisahan ni bukan saja bijak tapi sangat praktikal untuk sebuah empire maritim. Jom kita tengok hukum kanun Melaka dulu. Ini bukan senarai do's and don'ts biasa-biasa tau. Ini satu kod undang-undang yang sangat lengkap, ada 44 fasa semuanya. Tujuannya satu, untuk pastikan masyarakat hidup dengan aman dan tersusun. Dan skop dia, fuh, luas betul. Ia cover hampir semua benda dalam hidup. Dari jenayah macam mencuri, bunuh, sampailah ke hal kahwin cerai, harta pusaka dan juga peraturan ekonomi. Bila ada undang-undang yang jelas untuk semua benda ni, orang ramai rasa selamat. Paling penting, pedagang-pedagang luar jadi yakin diorang tahu urus niaga kat Melaka ni adil dan terjamin. Okey, dari darat, kita berlayar ke laut pula bagi sebuah empayar yang hidup matinya bergantung pada laut undang-undang laut melaka ni sangat sangatlah penting inilah kunci yang mengunci dominasi melaka di selat melaka dan seluruh rantau ni ada satu ayat dalam undang-undang ni yang betul-betul power nahkoda diibaratkan sebagai raja dalam pelayaran maksudnya atas kapal tu kapten atau nahkoda ada kuasa mutlak macam raja kenapa? Sebab pelayaran zaman dulu kan panjang dan bahaya, jadi perlu ada disiplin dan struktur yang sangat jelas. Tak boleh ada main-main. Undang-undang laut ni pun cover semua benda. Dia jelaskan kuasa nahkoda, hukuman untuk jenayah atas kapal dan yang ni paling penting untuk bisnes, sistem cukai yang adil dan sistematik. Jadi bila pedagang asing datang, dia orang tahu peraturan dia macam mana. Tak ada caj tersembunyi. Ini buat dia orang rasa selamat, rasa perdagangan kat Melaka ni telus, sebab itulah lagi banyak kapal nak singgah. Jadi, apa jadi bila kita gabungkan dua benda ni? Jentera pentadbiran yang super efisien dan sistem undang-undang yang sangat jelas. Ha, kita dapatlah formula rahsia kejayaan Melaka. Inilah poin utamanya. Formula dia mudah je. Pentadbiran yang tersusun campur dengan undang-undang yang jelas. Hasilnya, sebuah empire yang makmur. Gabungan mantap inilah yang mencipta keamanan, kemakmuran dan keunggulan yang buat nama Melaka gah di seluruh dunia dan hasilnya boleh kita nampak dengan jelas sistem yang hebat ni bawa apa dia bawa kesejahteraan untuk rakyat dia wujudkan keharmonian dalam masyarakat dia tegakkan keadilan melalui undang-undang dan paling best dia pacu kemajuan ekonomi yang pesat semua inilah inilah dia keunggulan yang kita sebut-sebut dari tadi ini membawa kita kepada soalan terakhir, satu soalan untuk kita fikirkan sama-sama. Walaupun cerita ni dah lebih 500 tahun, rasa-rasanya prinsip pentadbiran yang teratur, undang-undang yang adil, struktur yang jelas, adakah semua ni masih relevan? Apa yang kita dalam dunia moden ni boleh belajar daripada sistem Melaka yang hebat ni? Fikir-fikirkan.